Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Mana-mana negara yang bermusuhan, yang berminat untuk menyerang Malaysia, tidak akan membazir beratus-ratus juta ringgit meletupkan bom dan artileri untuk menaklukkan kita. Tentera negara musuh tak akan gopah-gapah, tetapi dengan tenang dan rileks akan masuk kawasan kita sebelum mengelilingi bangunan strategik seperti menara telekomunikasi, penapisan minyak, substesen elektrik atau jambatan sebelum mereka paksa para pemimpin kami menyerah diri. Musuh kita sedar bahawa persediaan kita untuk mempertahankan negara tidak lengkap. Kalau tak percaya, tengoklah tindak balas Angkatan Tentera semasa pencerobohan Lahad Datu pada tahun 2013. Dan kalau masih tidak percaya, baca berita terkini tentang skandal tentera di laut Malaysia yang melibatkan projek kapal Littoral Combat Ship yang digelar LCS. Sebenarnya, ada dua punca utama terjadinya skandal LCS ini. Satu ialah penjenayah yang disabitkan iaitu banduan bernama Najib Abdul Razak dan yang kedua ialah konsep kaum Ketuanan Melayu. Kalau kita berhati-hati dengan teliti, watak-watak politik yang pangkat tinggi dalam suku kaum Ketuanan Melayu ini timbul setiap kali terdapatnya skandal utama. Nama-nama seperti Najib, kleptokrat yang paling teruk di dunia seperti yang digelarkan oleh Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat. Yang kedua, Ahmad Zaid Hamidi yang bangga yang ia kawan baik dengan kumpulan penjenayah Melayu, The Malay Triad seperti Tiga Line. Dan yang ketiga ialah Hishamuddin Hussein yang suka melambaikan kerisnya seolah-olah ia seorang pahlawan Melayu. Ketiga-tiga mereka ni gila kuasa, angkuh dan tamak. Ketiga pimpin Ketuanan Melayu ni seolah-olah menikmati permainan kerusi muzik iaitu dalam Inggeris pass the parcel ataupun musical chairs. Ya, mereka bergila-gila jadi menteri sesuatu kementerian seperti Kementerian Pertahanan. Dalam kementerian yang ramai orang anggap sebagai kementerian yang penting ataupun heavyweight, a heavyweight ministry, jumlah wang yang orang yang tak ada prinsip boleh perolehi dari Komisen Peralatan Angkatan Tentera adalah penyeriman mata. It's very eye-watering amounts. Pemimpin kaum Ketuanan Melayu tidak mahu berkongsi dengan orang lain yang bukan member bulatan dalaman mereka. Oleh itu, adakah kita terkejut bahawa fakta penting dalam setiap skandal kewangan di Malaysia melibatkan Najib, seorang yang boleh kita gelar sebagai lelaki yang sentuhan tercemar, him with the tainted touch. Apa-apa sahaja yang melibatkan Najib atau setiap projek yang Najib sentuh akan tercemar. Isu seperti 1MDB, seperti Skopin ataupun model dari Mongolia iaitu Altantuya Sharibu. Projek Linus, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, KWSP. Lembaga Tabung Angkatan Tentera ataupun LTAT. Tabung Haji, Felda dan juga Kumpulan Wang Persaraan ataupun KWAP. Semasa Najib jadi Menteri Pertahanan, 2 enjin jet telah hilang dari Pangkalan Angkatan Udara dan dijumpai dalam proses kena dijual di Amerika Selatan. Juru audit telah mendapati bahawa daripada beberapa jet pejuang, hanya sekelintir saja yang sah boleh terbang. Yang lain tersadar dalam stor gedung. Didakwa, alat ganti jet tu adalah
salah dan berbeza dari model pesawat. Pemimpin kami pandai buat perjanjian dengan kroni mereka yang kebanyakannya bekas pegawai bersenjata. Setelah bersara, mereka jadi kontraktor pertahanan. Bagi ahli-ahli politik, perbelanjaan senjata adalah seperti mereka membeli belah pada masa raya. They go on a raya shopping spree. Berbilion ringgit wang pembayar cukai untuk peralatan ketenteraan bukan kerana angkatan bersenjata kami memerlukan peralatan ini, tetapi lebih mungkin kerana barang-barang itu sangat lumayan kerana ia boleh menerima komisen yang besar. Kapal selam Scorpion kepunyaan Malaysia didakwa tidak dapat menyelam dan ia sebagai logam terapung yang tidak berguna. Kami mungkin mempunyai peralatan radar yang paling canggih, tetapi apakah gunanya jika pengendali itu tertidur sambil menengok blips pada skrin tu? Ia telah terjadi pada kehilangan MH370. Saudara mara saya yang dalam tentera mengadu mereka diberi peralatan yang berkualiti rendah. Seumpamanya, ramai yang terpaksa membeli kasut boot yang bermutu tinggi menggunakan wang mereka sendiri. Jadi mengapa kementerian bagi inferior quality punya barang? Satu lagi ialah rahsia terbuka bahawa kontrak untuk pakaian seragam, uniform, dihaskan untuk kroni terpilih. Pada 7 Ogos, Najib menafi yang skandal LCS 9 bilion ringgit tu tiada kena mengena dengannya. Ia salahkan pentadbiran Pakatan Harapan pada Mei 2018. Najib pura-pura lupa. Ia Menteri Pertahanan dari 1999 sehingga 2008 semasa skandal Scorpion dan Altantuya. Apabila dia menjadi Perdana Menteri pada 2009 hingga Mei 2018, Zahid gantinya jadi Menteri Pertahanan pada April 2009 sehingga Mei 2013. Selepas rombakan kabinet pada Mei 2013, Hishamuddin Hussein pula jadi gantikan Zahid dan ia jadi Menteri Pertahanan. Surat anugerah dari kerajaan kepada kontraktor utama iaitu Bousted Naval Shipyard Sendirian Berhad ataupun BNS dikeluarkan pada bulan Disember 2011. Kontrak itu hanya ditandatangani pada Julai 2014. Sebagai menteri, Zahid mengesahkan perubahan yang reka bentuk sigma yang telah diluluskan oleh Angkatan Laut kepada reka bentuk Gowin setelah BNS, kontraktor tu, mencadangkan ia diubah suai. Sepatutnya, Zahid mesti minta kebenaran Ketua Tentera Laut. Keperluan Navy, Tentera Laut, yang penting dan bukan kehendak Zahid yang patut diutamakan. Ini adalah bagaimana pemimpin suku Ketuanan Melayu bertindak. Mereka tidak menghormati apa yang telah dipersetujui. Mereka memotong dan berubah mengikut keinginan dan kecenderungan mereka sendiri. Mereka tidak peduli kumpulan yang penting, yang dalam kes ini adalah Tentera Laut. Jadi, kebimbangan Dr. Abdul Aziz Jaafar, bekas Ketua Tentera Laut Diraja Malaysia, ia telah menulis surat sebanyak 10 kali kepada Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Menteri Pertahanan, Ketua Setiausaha kepada Kerajaan dan juga Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan. Tetapi tak seekor pun dari mereka yang peduli membalas suratnya. Beliau telah terperinci kebimbangannya yang mendalam tentang risiko dan perubahan yang terlibat yang telah diokeykan oleh Zahid. Reka bentuk Gowin dikatakan tidak sesuai kerana ia bukan LCS.
Dengan harga mahal sebanyak 9 bilion ringgit ni, Zaid tak mungkin bertindak sendirian dan ia mesti telah berunding dengan Najib. Tetapi kedua-dua mereka ni tidak pentingkan langsung kebimbangan Laksamana Abdul Aziz. Sistem Sigma adalah reka bentuk Belanda, negara Belanda. Sementara Gowin adalah reka bentuk Perancis. Najib sangat akrab dengan pembina kapal tentera laut Perancis. Dengan siapa dia telah banyak berhubung melalui rundingan Skopin dulu, kapal selam Skopin. Kami juga tahu bahawa syarikat Malaysia yang menangani pembelian Skopin iaitu Perimeka memperolehi komisen bernilai ratusan juta ringgit. Sejarah nampaknya mengulangi sendiri dengan skandal LSC ini. Mula-mula kapal selam. Sekarang ni kapal LSC. Pemimpin tertinggi dalam suku Ketuanan Melayu mendapat berbilion ringgit yang dicuri dari pembayar cukai. Duit anda juga. Mereka belanja dan membazir wang rakyat, iaitu wang kami, mengikut kehendak mereka saja. Penyelesaian pemimpin untuk menolong member suku mereka yang mengalami sebarang kesusahan senang saja. Jika member mereka ada kesulitan kewangan, financial problem, wang rakyat juga diguna untuk menyelamatkan syarikat member mereka. Mereka gunakan wang pembayar cukai iaitu wang kami. Inilah yang telah berlaku kepada BNS dan subkontraktornya. Wang untuk membina kapal LCS tu telah diguna untuk bayar diorang punya hutang. Selain itu, tidak ada tender terbuka dan struktur kewangan yang lemah dan pengurusan BNS yang lemah bermakna kos LCS kemudian melonjak. The cost for producing these boats ballooned. Tentera laut sepatutnya memperolehi 12 kapal tetapi ini dikurangkan kepada 6 kapal. Pada hakikatnya, tak ada kapal langsung. Satu pun tak siap. Setengah pun tak siap. Cuma 40% yang maksimum siap untuk satu kapal. Sekiranya rakyat mengadu, para pemimpin puak suku kaum ini akan menangis bahawa subkontraktor adalah semua syarikat milik Bumi Putra dan jika mereka tidak dibantu, maka mereka akan bankrupt. Dan si Bumi Putra juga dan keluarganya yang akan menderita. Itu selalu dalih diorang. Tapi tak siapa pun yang akan menyebut accountability, etika kerja yang baik ataupun amalan pengurusan yang baik. Ini adalah satu lagi keadaan kacau bilau yang telah dibawa oleh Najib. Negara tidak memerlukan musuh luar kalau ada Najib di sekitar kami. Dan bagi mereka yang berfikir Ketuanan Melayu berfungsi, berfikirlah sekali lagi. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.